Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia pada petang ini untuk perkembangan cuaca yang terkini. Termulakan laporan cuaca dengan melihat terlebih dahulu pada paparan imej carta angin semasa di mana diperhatikan keadaan angin di rantau negara kini masih lagi dipengaruhi oleh angin dari arah tenggara dengan kelajuan sederhana kurang 40 km per jam. Turut diserap, terdapat kawasan penumpuan angin melibatkan kawasan perairan Laut China Selatan yang secara amnya masih lagi boleh memberikan potensi keadaan cuaca lembap di kawasan yang tersebut. Dan ini juga dapat kita lihat melalui paparan imej satelit semasa di mana diperhatikan melalui paparan imej satelit ini, kelompok awan aktif lebih tertumpu di sekitar kawasan perairan Laut China Selatan yang secara amnya masih lagi boleh memberikan keadaan yang agak berbahaya terutamanya melibatkan bot-bot kecil. Untuk paparan imej kemeradar yang terkini pula dapat kita perhatikan ketika ini, hujan lebat berserta ribut petir terbentuk melibatkan hampir kesemua negeri-negeri di semenanjung Malaysia, iaitu melibatkan bahagian pedalaman negeri Kedah dan juga negeri Perak, pedalaman negeri Kelantan, sedikit di negeri Terengganu, melibatkan daerah Cameron Highland dan juga Lipis negeri Pahang, Bera, Pekan dan juga Rompin negeri Pahang, pedalaman negeri Selangor termasuklah wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, negeri Sembilan dan juga di satu dua tempat di negeri Johor yang dijangka boleh berterusan sekurang-kurangnya sehingga kelewat petang ataupun awal malam nanti. Di negeri Sabah dan juga Sarawak pula, keadaan cuaca lembap turut dicerap sedang berlaku melibatkan bahagian barat dan juga tengah negeri Sarawak yang kita jangkakan juga boleh berterusan sehingga ke awal malam ini. Kelompok awan yang membawa hujan di sekitar bahagian sandakan negeri Sabah ini juga dijangka boleh bergerak ke arah barat dan memasuki bahagian Kudat negeri Sabah sebelum ianya bergerak keluar ke kawasan perairan dalam tempoh 1 ke 2 jam sahaja lagi. Amaran ribut petir juga telah dikeluarkan oleh jabatan kami melibatkan daerah-daerah yang terlibat. Oleh itu, orang awam diminta untuk lebih berhati-hati dan sentiasa berada di kawasan yang tertutup sewaktu ribut petir melanda kawasan anda. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada petang ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang malam ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atikah Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.